Assalamualaikum and a very good evening to all. I'm Mr. Haikal. First thing first, selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. So how's your raya? Macam mana raya? So saya harapkan semua pun seronok lah kan. You have a good time with your family kan dekat rumah. Mempunyai masa-masa yang menyeronokkan dengan keluarga. Alright, okay, tanpa buang masa, kita akan ulangkan sikit. We'll do a quick revision on what we have learned before raya break. Belum cuti raya, kamu dah pun belajar on materials. Okay, kamu dah belajar materials. M-A-T-E-R-I-A-L-S. Materials. Okay, dekatkan sikit. Alright, so what is materials? Allah, materials bermaksud bahan-bahan yang digunakan untuk make clothes, untuk membuat pakaian. So, ada berapa materials? So, there are actually three materials. Okay, apa dia? Okay, the first one, cotton. This one, if you ask your parents, tanya mak ayah, mesti dia tahu kain cotton tu macam mana. Okay, selalunya buat baju sekolah, baju burung kan. Cotton, and then you have wool. Okay, baju yang berbulu tu daripada kambing bili-bili. And the last one is leather. Kulit. Bukan kulit manusia ni, alright, tapi kulit kulit haiwan ke kan, yang digunakan untuk membuat shoes, kasut, buat belt, sandal pinggang, or jacket. Okay, jacket. Alright, so materials, okay, there are three: cotton, wool, and leather. Cotton, wool, and leather. Okay, apa ciri cotton? Okay, cotton, kalau kain cotton ni kamu pakai, okay, dia cool. Okay, tenang je pakai kain cotton, cool je. Alright, and then wool. Kalau kain wool ni pula, dia lebih kepada warm. Okay, dia memanaskan badan. Sebab tu kain dia tebal. Kan, buat daripada bulu-bulu macam sweater. Kan, ataupun ada yang satu lagi orang panggil dia macam muffler atau shawl. Eh? Dia pakai wool untuk supaya warm. Kekal, suar macam tu. Right? Panas. And leather pula, kain dia adalah kain yang kuat. Strong. Jenis yang kuat. Sebab tu kasut leather kuat, jacket pun kuat kan, tak mudah nak koyak. Okey, apa contoh pakaian dia? Cotton. Macam biasalah. Kamu banyak pakai t-shirt. Okey, apa lagi? Kain cotton. Apa lagi dia buat daripada cotton ya? T-shirt, shirt. Okey, t-shirt adalah baju t-shirt. Shirt adalah kemeja or maybe skirt. Okey. Kain skirt perempuan yang pendek tu pun dibuat daripada cotton. Sama lah juga seluar pendek pun shorts. Okay, itu dia perbuat daripada cotton. Wool, apa yang buat dia buat daripada apa ni, orang kata bulu biri-biri ke apa kan. Alright, contohnya, okay, apa tadi, sweater. Okay, alright, okay, kamu gunakan sweater betul tak, yang benda yang tebal-tebal sejuk. Ha, socks. Ha, stocking pun kan, orang pakai stocking supaya tak kaki tak sejuk. Alright, and the last one, leather. Contohnya, shoes, kasut. Lagi apa? Jacket. Right, jacket dan juga belt, tali pinggang. Ada lagi kat rumah, mak kamu mesti banyak, iaitu handbag. Okay, so hari ni, okay, kamu sambil tonton video ni, tulis dalam buku latihan. Okay, your writing book hari ni adalah, today is Tuesday, today is Tuesday. Okay, today is Tuesday, and then date 18 May 2021. So dalam buku, buatlah materials, bahan-bahan ada tiga kan? 1, 2, 3. Okay, cotton, wool, leather. Dan tulislah maklumat dia. Cotton, cool kain dia. Wool, kain dia warm, lebih panas. Okay, dan juga leather, strong. Dan juga contoh-contoh dia. Ha, nak lagi bagus, lukis dekat tepi dia. T-shirt macam mana, gambar t-shirt. Right? Ha, lepas tu warnakan. Right, t-shirt macam mana, shirt, skirt, shorts. Ha, sama lah, sweater macam mana, socks macam mana. Kan, lukis dekat tepi dia. Right, shoes, jacket, belt and handbag. Alright, that's all for today.
Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala.